Minus 4. Minus 4. Plus 3. Plus 3. Answer is? 8. 4. 4. Minus 1. Minus 1. Plus 1. Plus 1. Answer is? 4. 3. 3. Plus 6. Plus 6. Minus 5. Minus 5. Plus 5. Plus 5. Answer is? 9. Correct. 22. 22. Plus 5. Plus 5. Minus 1. Minus 1. Answer is? 26. 12. 1 to 12. Plus 52. Plus 52. Answer is? 64. Correct. 9. 9. Minus 3. Minus 3. Minus 6. Minus 6. Plus 4. Plus 4. Answer is? 4. 19. 19. Minus 4. Minus 4. Minus 5. Minus 5. Answer is? 10. 22. 22. Plus 7. Plus 7. Minus 8. Minus 8. Answer is? 21. Correct.